Bagi jurulatih Terengganu Badrul Afzan Razali, peningkatan demi peningkatan ditonjolkan anak-anak buahnya bermula perlawanan pertama hingga ke pentas akhir menjadi ramuan kejayaan sang penyum. Secara peribadinya pingat mahal pertama saya sebagai karier saya sebagai jurulatih, so syukur Alhamdulillah lagi sekali. So bagi saya ialah future untuk pemain-pemain pembangunan untuk TFC 2 for the next year, insyaAllah.